Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan Haji Hassan Bolkiah Moizzadin Wadawla, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Waddin, Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam, hari ini berangkat mengadakan lawatan tidak berjadual ke Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Bertitah di sana, Baginda telah menyentuh beberapa perkara yang menyumbang kepada kerugian di pihak kerajaan selain isu-isu yang dilihat telah menyekat kemajuan-kemajuan orang-orang Brunei dalam bidang pertanian, agrimakanan, perhutanan, pelancongan dan sebagainya. Antara dua perkara Baginda peringatkan ialah mustahaknya mencapai apa yang disasarkan dan jangan berhenti belajar dan membuat kajian. Kebawah bawah Duli Yang Maha Mulia Bertitah, Plan Strategik 2016 hingga 2020 bagi Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan dan Jabatan-Jabatan di bawahnya yang dilancarkan pada 9 Januari 2017 mensasarkan untuk keluaran kasar industri sumber-sumber utama meningkat dari RM511 juta ringgit pada tahun 2015 pada RM1.8 bilion ringgit menjelang tahun 2020 iaitu peningkatan purata sebanyak 28.8% setahun. Sementara bagi sektor pelancongan pula, kementerian berkenaan titah baginda mensasarkan peningkatan bilangan kedatangan pelancong dari 218,000 pada tahun 2015 kepada 450,000 pada tahun 2020, iaitu peningkatan purata sebanyak 5.9% setahun. Namun sejauh mana sasaran ini telah dicapai? terutama dalam sektor pertanian dan perikanan adalah sukar untuk menentukannya kerana ketiadaan data demikian pula mengenai kewujudan peluang-peluang pekerjaan di sektor-sektor berkenaan juga belum dapat diketahui selain cuma menyebut angka-angka peluang pekerjaan yang disasarkan sahaja. Yang penting bukan setakat menyebut sasaran dan angka. Tetapi lebih penting ialah mencapai apa yang disasarkan. Dengan kata lain, kita boleh saja menyebut sasaran dan angka. Tetapi lebih mustahak ialah mencapai apa yang disasar dengan angka itu. Misalnya, menyebut pengeluaran padi pada tahun 2017, kita baru saja mencapai hampir 5% secara diri. Sementara dalam tahun 2020, kementerian telah mensasarkan pengeluaran padi kepada 11 11%. Apabila sasaran telah ditetapkan 11%, maka perhatian mesti bulat kepada 11%. Kita tidak akan memandang ke belakang lagi kepada 5%, tetapi gairah untuk mencapai 11% semata-mata. Inilah cara Orang mendaki untuk sampai kepada sasaran. Jangan berimas dengan istilah-istilah motivasi tegas ke bawah duli Yang Maha Mulia. Baginda bertitah istilah saradiri yang mendokong maksud untuk memenuhi keperluan elok terus dipakai selagi matlamat saradiri belum tercapai. Selain itu, Baginda menyifatkan sikap pemimpin yang tidak bersedia menerima pandangan orang lain adalah satu kelemahan. kerana itu kepimpinan perlu lurus tidak boleh bengkok-bengkok dalam melayani sebarang permohonan atau aduan pemimpin tidak boleh ke daerahan atau ke keluargaan tetapi layanilah orang ramai dengan sama rata mengikut ketentuan-ketentuan yang telah digariskan. Pemimpin mustahak lebih pemikir sebelum membuat satu-satu keputusan. Apa jua perkara perlu terlebih dahulu difikirkan secara mendalam. Ciri kepincangan atau kelemahan ialah apabila pemimpin tidak menaruh kepercayaan kepada pegawai-pegawai bawahnya atau pemimpin bersikap tidak bersedia untuk menerima pandangan daripada pegawai-pegawai lain. Sekalipun pandangan itu baik, sikap seperti ini ternyata melanggar konsep permasyaratan. Baginda juga menegur sikap kementerian yang hanya memikirkan faktor kekayaan sahaja layak menjadi penentu bagi satu-satu projek diberikan kepada pihak swasta. Jika ia berlaku, tegas baginda, nescaya semua projek akan dimonopoli oleh orang-orang kaya atau syarikat-syarikat besar sahaja. Penswastaan bukan bertujuan untuk merehatkan jentera kerajaan atau pihak kerajaan berpuas hati begitu saja. Dengan pencapaian-pencapaian atau perolehan-perolehan yang tinggi oleh pihak swasta. Sedang di pihak kerajaan hanya jadi penonton. Ini semua perlu difahami. Terutama oleh pembuat dan pemegang dasar. Buat masa ini satu cabaran besar sedang kita lalui iaitu projek penanaman padi secara komersial di kawasan Kendal daerah Blight untuk projek ini telah diperuntukkan kawasan seluas 500 hektar tanah pihak pihak berkaitan dengan projek ini diharapkan sentiasa prihatin untuk melihatnya berjaya pastikan perjalanan lancar dan bersedia untuk mengatasi sebarang masalah jika timbul di samping itu janganlah berhenti belajar dan membuat kajian kaji kedudukan kawasan kedudukan sungai dengan sawah dan kaji juga risiko penggunaan racun terhadap sungai. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia juga menyentuh tentang koridor inovasi bio yang gagal memenuhi sasarannya kerana kelemahan dan ketidakcekapan perancang. Sangat perlu disebut untuk perhatian bahawa tahun 2009 kita telah pun melancarkan koridor Inovasi Bio Taman Agroteknologi di kawasan kemajuan pertanian Tungku Gadong. Tetapi projek yang menelan belanja lebih 20 juta ringgit ini secara keseluruhan dilihat gagal untuk memenuhi sasarannya walaupun ada usaha menjadikannya kawasan pertanian dan telah beberapa kali ditawarkan kepada pelabur-pelabur dalam dan luar negara untuk mengusahakan penanaman buah-buahan dan sayur-sayuran namun sambutan didapati tidak menggalakkan akhirnya koridor inovasi bio ini boleh dianggap sudah pun berkubur. Perkara seumpama ini jangan ia diambil ringan. Yang pasti ia berlaku adalah disebabkan kelemahan dan ketidakcekapan perancang Isu-isu pertanian tidak terlepas dari perhatian ke bawah Duli Yang Maha Mulia. Dari isu petak jualan sayuran dan buah-buahan hingga penggunaan racun dan bahan pengawet, semua itu disentuh dalam titah Baginda pagi tadi. Lalu kerana itu, hasil tanaman daripada luar didapati lebih laris sehingga menjejaskan petani dan peladang tempatan dengan truknya. Peta-peta jualan di pasar-pasar juga turut jadi isu. Peta-peta itu ada yang disewakan oleh warga tempatan kepada warga asing, seperti misalnya di pasar Tani Selayun, Mukim Sengkurong B penyewa penyewa warga asing boleh dikatakan monopoli petak-petak berkenaan dan lebih malang lagi mereka juga dengan sesuka hati menaik dan menurunkan harga-harga jualan tanpa dipantau dan dikawal oleh pihak berkenaan lain lagi turut juga diragukan mengenai pemantauan dan pengawalan ke atas bahan-bahan jualan seperti buah-buahan sayur-sayuran dan juga ikan. Adakah bahan-bahan ini dipantau dan dikawal sebelum ia dijual kepada orang ramai? Kawalan yang better maksudkan ialah memastikan semua bahan-bahan tersebut bebas daripada segala macam racun serangga yang membahayakan yang disimbur secara berlebihan demikian juga kawalan bagi ikan-ikan yang dibawa masuk daripada luar yang mungkin sudah diawet dengan bahan-bahan pengawet untuk menampakkannya sentiasa segar. Ini semua menyangkut tanggungjawab besar bagi keselamatan pengguna. Adakah tanggungjawab ini sudah dilaksanakan dengan sempurna dan konsisten? Masalah dan cabaran yang dihadapi sektor pertanian juga dibangkitkan oleh Kebawah Dulia Mahamulia. Bagaimanakah cara untuk menyuntik minat para petani supaya benar-benar menikmati bidang pertanian? Apakah perlu dilakukan? Inilah masalah dan cabaran yang dihadapi negara dalam bidang pertanian. Pada masa ini, minat dan bilangan para petani dilihat masih di tahap yang rendah. Dan kedepuatan juga sebilangan petani kita adalah terdiri daripada para pesara yang bertani bukan sepenuh masa tetapi cuma untuk mengisi masa lapang sahaja jika keadaan seperti ini terus berlaku maka untuk melihat sektor pertanian maju dan berkembang adalah diragukan jadi apakah yang perlu kita lakukan jawapnya kita mesti cepat membuat perubahan. Mengenai persoalan sama ada sumber perikanan sudah mampu menampung keperluan negara, baginda bertitah, jawapannya mudah, sumber perikanan belum dapat menampung keperluan negara. Malah negara masih terlalu banyak bergantung pada penghasilan ikan dari negara jiran. Titah baginda para pengusaha tempatan dilihat sebagai timbul tenggelam dan jika diamati di kompleks pendaratan ikan Jabatan Perikanan Serasa banyak kapal tunda penangkap ikan dikuasai oleh warga tempatan tetapi penghasilan tidak mampu untuk bersaing dengan ikan-ikan daripada luar. Terdapat desas-desus tentang kapal-kapal ini disubkontrakkan kepada orang asing tanpa kawalan. Dan kerana itu tidak heran jika tangkapan-tangkapan terus dijual kepada pembekal-pembekal di restoran dalam negara ini yang menjadikan orang ramai tidak berpeluang untuk membelinya. Kalau ini benar, maka satu lagi isu yang perlu ditangani oleh pihak berkenaan. Mereka tidak boleh lepas pandang mengenainya. Sumber laut adalah antara industri yang berupaya untuk meningkatkan pendapatan negara. Namun ia berkehendakkan tenaga kerja, aset dan kepakaran bagi menggerakkannya. Maka ke arah itu, industri ini memerlukan rancangan yang kemas dan inovatif. Sudah sampai masanya, kita perlu memiliki daya keusahawanan yang tinggi. Sumber hutan yang ada adalah satu lagi bidang yang penting. Bumi Brunei Darussalam disebut-sebut sebagai mempunyai khazanah kayu gaharu yang bermutu tinggi. Tetapi pemantauan dan pengawalannya masih diragukan apabila aktiviti-aktiviti pembalakan haram di kawasan sempadan masih terus didengar ceritanya. Baginda menegaskan jika keadaan ini dibiarkan terus berlaku, nescaya boleh menghakis aset sangat berharga ini. Dalam industri pelancongan pula, Baginda menyarankan agar tempat-tempat menarik dijaga dan dipelihara sebaik mungkin sehingga benar-benar kelihatan menarik. Bumi Brunei Darussalam disebut-sebut sebagai mempunyai khazana kayu gaharu yang bermutu tinggi. Tetapi pemantauan dan pengawalannya masih diragukan apabila aktiviti-aktiviti pembalakan haram di kawasan sempadan masih terus didengar ceritanya jika keadaan ini dibiarkan terus berlaku nescaya boleh menghakis aset sangat berharga ini menyebut industri pelancongan pula kita juga ingin menjadikan negara kita sebagai destinasi pelancongan yang menarik. Dalam pada itu kita sedia memahami bahawa Brunei memang masih kekurangan tempat-tempat menarik mahupun kemudahan. Namun ini akan diatasi sedikit demi sedikit melalui rancangan-rancangan kemajuan masa hadapan. Yang lebih penting buat kita sekarang ialah menjaga dan memelihara apa yang sudah ada jaga dan peliharalah ia sebaik mungkin sehingga benar-benar kelihatan menarik dan bersih bukan comot dan kotor ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam pagi tadi berkenan mengadakan keberangkatan tidak berjadual ke Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Jabatan-Jabatan di bawahnya di Jalan Menteri Besar. Keberangkatan ke bawah Duli Yang Maha Mulia dijunjung oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Ali bin Apong, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan juga hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Dr Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Antara bahagian yang mula-mula baginda lawati ialah Urus Setia Lembaga Tawaran Kecil, Jawatan Kuasa Sebut Harga dan Unit Audit Dalaman. Unit Audit Dalaman antara lain bertanggungjawab bagi memperkemaskan lagi pengurusan kewangan dan organisasi dalam kementerian serta jabatan-jabatan di bawahnya. Bahagian Hidupan Liar yang ditubuhkan pada 28 November 2012 juga mendapat perhatian baginda. Penubuhan bahagian ini bertujuan bagi merealisasikan hasrat kerajaan menjadikan negara ini bukan sahaja kaya dengan hasil minyak dan gasnya

juga menjadi perhatian baginda ialah bahagian biosecurity Jabatan Pertanian dan Agri Makanan yang ditubuhkan pada tahun 2012. Bahagian ini antara lain bertanggungjawab melaksanakan aktiviti-aktiviti market access bagi pemasaran produk pertanian dan agri makanan untuk pasaran dalam dan luar negeri. Menerajui pertumbuhan keluaran industri sumber-sumber utama dan pelancongan untuk menjadi penyumbang yang signifikan kepada pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK dengan menggalakkan pelaburan dari dalam dan luar negara antara misi Kementerian Sumber-sumber Utama dan Pelancongan. Bahagian-bahagian dan unit-unit di bawah Jabatan Perhutanan juga ditinjau oleh Baginda. Jabatan Perhutanan Komiten untuk meningkatkan keluaran industri perhutanan dan menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi negara di samping memelihara dan melindungi sumber hutan negara secara berterusan melalui pengurusan hutan lestari. dapat menghasilkan. Sudah saya drag Ya, untuk data kita. Assalamualaikum Tuan Ko. Ini bagaimana Pemprosesan permit Input Beberapa matlamat strategik digariskan dalam usaha Jabatan Perhutanan melaksanakan misi dan visinya antaranya meningkatkan produktiviti keluaran industri premier dengan menggunakan teknologi moden dan juga amalan-amalan terbaik di samping memastikan pelestarian alam sekitar dan sumber industri kayu kayan yang berkekalan. bawah Dulia Maha Mulia seterusnya berkenan berangkan melawat Jabatan Kemajuan Pelancongan ke arah pertumbuhan yang berdaya tahan dan meningkatkan jumlah ketibaan pelancong yang mampu menyumbang secara signifikan kepada pertumbuhan ekonomi merupakan visi jabatan ini. What are you doing here? Ah. Uh, This is a basic tourist guide. apa dalam magazine apa tu? Kalau ada Innovative marketing idea. Melalui Plan Strategi 2016-2020, Kementerian Sumber Sumber Utama dan Pelancongan melaksanakan visinya ke arah Pertumbuhan Pesan Keluaran Industri Sumber Sumber Utama dan Pelancongan sehingga mampu menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi demi mencapai wawasan Brunei 2035. Kementerian ini memberikan penekanan kepada empat ras utama iaitu pertumbuhan, produktiviti, ekspor dan berdaya tahan. Untuk mencapai sasaran dan trajektori 2016-2020, kementerian ini melalui jabatan-jabatan yang berkenaan akan memberikan tumpuan kepada beberapa industri utama iaitu industri ayam pedaging, industri sayur-sayuran, industri bunga keratan, industri agri makanan, industri aquakultur, industri pemprosesan makanan laun dan industri hiliran dan nilai tambah perhutanan. Keberangkatan ke bawah Julia Mahmulia ini bertujuan memastikan Kementerian Sumber Sumber Utama dan Pelancongan peka terhadap isu-isu yang ditangani oleh Kerajaan Baginda selain berusaha mencapai dan menjalankan misi dan visi Kementerian Berkenaan. para pemimpin sekolah perlu dibekalkan dan dilatih dengan kompetensi kepimpinan yang bersesuaian bagi memastikan penyampaian yang berkesan dan efisien ikuti berita lanjut mengenai ini selepas petikan titah ini Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadibillah Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Abulkiah Mu'izzadin wa Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri berkenan berangkat ke Majlis Santa Bradat sempena Hari Polis ke-99 tahun. Majlis berlangsung di Dewan Bankrit Mes Pegawai Polis Gadong. Keberangkatan yang Teramat Mulia dijunjung oleh Datuk Paduka Seri Haji Muhammad Erwan bin Haji Hambali, Pesuruhjaya Pasukan Polis di Raja Brunei dan Pengiran Datuk Seri Pahlawan Haji Muhammad Jeffrey bin Pengiran Haji Abdul Hamid, Timbalan Pesuruhjaya Pasukan Polis di Raja Brunei. Berangkat sama yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Haji Masna binti Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khariwaddin, Komandan Polis Wanita. Sambutan Hari Polis ke 99 sangat bermakna dalam menyuntik semangat serta melestarikan budaya kerja berdaya maju, di samping merista pencapaian dan kejayaan pasukan selaku anggota pasukan beruniform. Kemuncak majlis rombongan panji-panji pasukan polis di Raja Brunei diarak masuk dengan iringan pancaragam. bagi memohon keberkatan majlis doa selamat dibacakan oleh penolong penguasa polis Muhammad Aimi Safwan bin Zalidin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wasallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin Sejajar dengan usianya hampir 100 tahun, pasukan polis di Raja Brunei sentiasa bertekad untuk terus menabur khidmat terbaik ke arah meningkatkan serta memperkukuhkan kewibawaan pasukan tersebut seiring dengan tuntutan zaman. Ianya sejajar dengan matlamat dan strategi pasukan polis di Raja Brunei bersama masyarakat dalam sama-sama berganding bahu menghadapi cabaran globalisasi. Pasukan polis di Raja Brunei berkembang dengan pesat meskipun melalui pelbagai cabaran. Dengan usia penubuhannya hampir satu dekad, pasukan polis di Raja Brunei akan terus bersama masyarakat dalam mengekalkan keamanan negara. Ramzidah binti Pihindatu Kesuma Diraja, kenal bersara Haji Abdul Rahman dan Haji Nabil Daraina bin Pihin Udena Khatib, Datuk Peduga Seri Setia, Ustaz Haji Awang Badarudin, hadir di Mahkamah Tinggi hari ini di hadapan Yang Arif, Hakim Gareth Luga Mawson. Pada bulan Januari 2020, tertuduh pertama telah disabit bersalah atas kesalahan kesalahan pecah amanah dan kedua-dua tertuduh juga telah disabit bersalah atas kesalahan kesalahan pembersihan wang haram. Pihak pendakwa raya yang diketuai oleh Datuk Seri Setia Davinder Singh SC membuat permohonan bagi perintah larangan di bawah bab 49-1 perintah mendapatkan kembali aset jenayah ke atas harta benda yang telah dirampas oleh Biro Mencegah Rasuah Sepanjang siasatan dan juga dikemukakan oleh pihak pendakwaan di dalam perbicaraan terhadap tertuduh-tertuduh. Harta benda tersebut adalah termasuk wang simpanan di dalam bank-bank tempatan di bawah nama kedua-dua tertuduh dan juga dua orang anak mereka, 19 buah kereta dan juga 456 barangan berjenama kepunyaan tertuduh. Di dalam perbicaraan yang didengar pada tahun lepas, bukti yang dikemukakan telah menunjukkan bahawa jumlah pendapatan tertuduh yang sah di antara tahun 2003 dan 2017 adalah rm ringgit dan sen. Pegawai penyiasat BMR yang menjalankan penganalisaan kewangan telah memberikan keterangan yang tidak ditentang mengenai anggaran nilai harta benda yang dipersoalkan iaitu lebih daripada rm ringgit dan sen. Pihak pendakwa raya hari ini berhujah bahawa pendapatan sah tertuduh-tertuduh sangat jelas tidak dapat menyokong pembelian harta benda tersebut. Tambah lagi, sejak penyiasatan ke atas mereka dimulakan pada bulan Januari 2018, tertuduh-tertuduh tidak ada mengemukakan sebarang bukti yang boleh menjelaskan kehidupan mewah mereka yang tidak setimpal dengan pendapatan mereka hakim perbicaraan juga telah menerima bukti bahawa di antara tahun 2011 dan 2017 penyimpanan wang tunai dalam jumlah yang besar ada dibuat ke dalam akaun-akaun tertuduh daripada wang yang diperolehi daripada kesalahan pecah amanah yang dilakukan oleh tertuduh pertama Di antara tahun 2008 dan 2017, kedua-dua tertuduh telah membayar sebanyak 2,274,035 ringgit secara tunai bagi pembelian 25 buah kereta mewah. Kereta-kereta ini telah dibeli dalam tempoh masa tertuduh pertama mengeluarkan wang tunai dalam jumlah yang besar dari akaun-akaun penerima rasmi di Bank Islam Brunei Darussalam di bawah kawalannya. Terdapat alasan ia munasabah untuk mengsyaki bahawa kereta-kereta ini adalah hasil daripada wang yang telah disalahgunakan oleh tertuduh pertama. Dalam menentang permohonan pendakwa raya, tiga keterangan bersumpah telah dikemukakan bagi menyokong tertuduh. Walau bagaimanapun, Datu Sri Setia Defender Singh SC menekankan bahawa tidak ada sebarang bukti dalam keterangan ini yang menyatakan bahawa harta benda yang berkaitan dengan permohonan pendakwa raya adalah bersumbarkan daripada sumbangan kewangan ahli-ahli keluarga. Tertuduh kedua juga telah menyediakan keterangan bersumpah yang bergantung pada keterangan berkanun yang telah dikemukakan kepada BMR semasa penyiasatan. Menurut pihak pendakwa raya, keterangan tersebut tidak memberikan penjelasan sepenuhnya mengenai sumber dana yang terdapat di dalam akaun-akaun bank di bawah nama tertuduh kedua. Simon Farrell QC menentang permohonan yang dibuat oleh pendakwa raya kerana harta benda tersebut telah pun dirampas oleh pihak penyiasat dan perintah larangan telah dikeluarkan terhadap bank-bank untuk menyekat penggunaan dana di dalam akaun-akaun bank yang berkenaan. Dalam hujah balasan beliau, Datu Sri Setia Devinder AC menyatakan bahawa rampasan dan perintah larangan yang ada pada masa ini adalah berlainan daripada perintah larangan yang dikeluarkan dari mahkamah yang memberikan perlindungan jauh lebih tinggi pada pihak kerajaan kerana sebarang pelanggaran perintah ini adalah merupakan satu kesalahan jenayah. Simon Farrell QC juga membantah permohonan terhadap beberapa akaun bank kepunyaan tertuduh tertuduh dan dua orang anak mereka memandangkan wang-wang di dalam akaun tersebut adalah bersumberkan daripada pendapatan gaji dan elaun mereka. Pihak pendakwa raya menekankan lagi apa yang sudah dinyatakan oleh pegawai penyiasat BMR di dalam keterangan bersumpahnya mengenai dengan akaun-akaun bank ini. Penyiasatan kewangan yang dijalankan oleh beliau menunjukkan bahawa beberapa simpanan wang tunai telah dibuat ke dalam akaun-akaun tersebut termasuklah juga simpanan yang dibuat beberapa hari setelah tertuduh pertama membuat pengeluaran wang tunai besar daripada akaun-akaun penerima rasmi. Ini menunjukkan bahawa wang-wang tersebut telah bercampur dan oleh itu adalah dikira sebagai harta yang tercemar di bawah undang-undang dan dianggap sebagai hasil jenayah. Permohonan kedua yang dibuat oleh pendakwa raya adalah untuk tertuduh-tertuduh membayar kos pendakwaan seperti yang diperuntukkan di dalam kanun peraturan jenayah. Pihak pendakwa raya memohon untuk tertuduh pertama membayar kos sebanyak satu juta ringgit dan tertuduh kedua untuk membayar kos sebanyak lima ratus ribu ringgit. Jumlah ini merupakan 65% daripada kos sebenar yang ditanggung bagi pendakwaan kes ini termasuklah bayaran iuran profesional peguam dari negara asing dan bayaran-bayaran yang berkaitan dan juga kos yang ditanggung bagi siasatan terhadap tertuduh-tertuduh termasuklah bayaran penyimpanan dan penyelenggaraan serta bayaran insuran perlindungan untuk kenderaan yang dirampas daripada tertuduh-tertuduh. Simon Farrell QC membantah permohonan pihak pendakwa raya ini kerana kedua-dua tertuduh tidak mempunyai kemampuan kewangan untuk membayar kos pendakwaan. Tambahan lagi, beliau menyatakan bahawa kos yang dipohonkan daripada tertuduh kedua adalah sangat tinggi, padahal dia hanya disabitkan bersalah ke atas enam tuduhan pembersihan wang haram. Datu Sri Setia Defender Singh SC mengingatkan mahkamah bahawa daripada jumlah 15.75 juta ringgit yang telah disalahgunakan oleh tertuduh pertama 6 juta ringgit masih tidak lagi diketahui kedudukannya. Tertuduh-tertuduh tidak seharusnya dibenarkan untuk mengatakan mereka tidak mempunyai kemampuan kewangan jika mereka tidak memberi maklumat mengenai kedudukan wang yang tidak diketahui itu beliau turut menambah bahawa tertuduh kedua terlibat dalam menikmati faedah daripada kesalahan pecah amanah yang dilakukan oleh tertuduh pertama adalah tidak munasabah jika pihak pembelaan mencadangkan bahawa tertuduh pertama mengetahui kedudukan 6 juta ringgit itu dan langsung tidak memberitahu suaminya Beliau seterusnya menegaskan bahawa pihak kerajaan telah menanggung beban kos pendakwaan yang besar bagi membuktikan kesalahan kedua-dua tertuduh dan bagi memastikan penegakan keadilan. Tertuduh-tertuduh seharusnya bertanggungjawab ke atas beban kos ini. Permohonan terakhir yang dibuat oleh pihak pendakwa raya adalah untuk pembatalan ke atas penggantungan yang telah diperintahkan ke atas kesalahan-kesalahan di bawah bab 12 kurung 1 kurung B Akta Pencegahan Rasuah terhadap kedua-dua tertuduh bagi pemilikan harta yang tidak setimpal dengan pendapatan mereka. Penangguhan ini telah diperintahkan oleh Yang Arif Hakim Luga Mosen pada bulan Oktober 2019 selepas pihak pendakwa raya menutup kes mereka. Pihak pembelaan membantah permohonan ini atas sebab ia sepatutnya didengarkan di hadapan Mahkamah Rayuan selepas rayuan-rayuan terhadap sabitan tertuduh-tertuduh diputuskan. Yang Arif Hakim Karef Luga akan menyampaikan keputusan beliau bagi tiga permohonan yang dibuat oleh pihak pendakwa raya dua petang esok. Dalam merancang kegiatan, para belia disyorkan untuk meneliti rancangan-rancangan dengan lebih kreatif dan inovatif. Dengan bilangan lebih 238 produk 1K1P yang sudah diusahakan di seluruh negara oleh 86 buah kampung. Para belia mungkin berminat untuk memberi nilai tambah kepada beberapa produk untuk dapat menarik penjualan. Saranan tersebut disuarakan oleh yang berhormat pihin orang kaya Seri Kerna, Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri, semasa konvensyen belia Majlis Perundingan Kampung MPK Daerah Tutong petang tadi. Yang berhormat Pihin melahirkan harapan melalui konvensyen ini ia diharap memberikan motivasi dan semangat kepada para belia untuk bergiat aktif dalam meningkatkan, meningkatkan kuantiti, kualiti dan produktiviti MPK masing-masing. Dalam usaha kita menggalakkan dan menyediakan ruang untuk para belia melaksanakan kegiatan-kegiatan adalah juga perlu bagi pemimpin-pemimpin masyarakat datani pegawai-pegawai daerah penolong-penolong pegawai daerah, daerah penghulu-penghulu ketua kampung ahli-ahli majlis perundingan kampung untuk memantau kegiatan-kegiatan berkenaan supaya program-program atau kegiatan-kegiatan itu adalah selaras dengan nilai-nilai Melayu Islam Beraja dan nilai-nilai negara zikir mereka perlu terus dibimbing dan dinasihati dari semasa ke semasa supaya kita akan dapat membentuk dan melahirkan generasi belia yang mempunyai jati diri, aktif, produktif, berinovasi dan mempunyai pandangan kehadapan yang diharap akan dapat menjadi pemimpin akar umbi di kampung masing-masing. Terdahulu, Forum Khas mengupas tajuk pemimpin belia MPK masa depan menekankan peluang yang disediakan oleh pihak kerajaan agar para belia berkecimpung dalam memajukan kampung masing-masing. Sebelas -masing. resolusi dicapai di akhir konvensyen ini antaranya mempersiapkan belia dalam kemahiran diri serta memberikan kepercayaan untuk mengendalikan aktiviti majlis perundingan mukim dan kampung dalam aktiviti belia 81 orang belia dan beliawanis daerah Tutong menerima sijil penyertaan masing-masing juga hadir ahli-ahli majlis mesyuarat negara Kementerian Pendidikan akan terus memberikan sokongan padu kepada para pemimpin sekolah terutama dalam pembangunan profesionalisme mereka. Berucap pada konvensyen para pemimpin sekolah 2020 pagi tadi, Menteri Pendidikan menjelaskan dengan lanskap pendidikan baharu, sekolah-sekolah perlu bertindak dengan terus menyediakan pendidikan yang berkualiti tinggi kepada para pelajar dengan pelbagai bidang dan kebolehan. Menurut Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Hamzah bin Haji Sulaiman, kemahiran-kemahiran insaniah yang diperlukan dalam era digital tidak kurang pentingnya berbanding akademik dan kompetensi seperti kreativiti, pemikiran kritikal dan penyelesaian masalah. Justru pihak pemimpin sekolah perlu dibekalkan dan dilatih dengan kompetensi kepimpinan yang bersesuaian bagi memastikan penyampaian yang berkesan dan efisien. Effective leaders will always focus on high standards with realistic target setting, solution oriented, data driven, innovative, accountable, receptive to new ideas, and focus on building a strong sense of school community as well as a professional environment. School leaders with servant leadership will aim to serve the school by creating a positive school culture. improving individual teachers' instruction, empowering teachers to innovate, and developing the opportunities for peer learning. Menyentuh mengenai rangka kerja kompetensi kepimpinan sekolah negara Brunei Darussalam yang berhormat berharap yang ia akan membawa kepada profesionalisme dan membantu mengenal pasti keperluan bagi pembangunan kepimpinan para pemimpin sekolah. Peluang kerjaya kepimpinan yang komprehensif berdasarkan kompetensi dapat dicapai dan kemudian dikembangkan sejajar dengan matlamat strategik Kementerian Pendidikan bagi mentransformasi sumber manusia ke arah prestasi yang dijana oleh budaya. Dengan tema para pemimpin berkualiti, pendidikan berkualiti, Konvensyen ini berfungsi sebagai platform bagi para pemimpin sekolah seluruh negara bagi keperluan dan jangkaan masa kini dalam menyokong pelan strategik Kementerian Pendidikan 2018 hingga 2020, Wawasan Brunei 2035 dan diselaraskan dengan piawaian kompetensi global. Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dan jabatan-jabatan di bawahnya mengadakan majlis khatam Al-Quran sempena Hari Kebangsaan ke-36. Majlis dimulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah yang dipimpin oleh Yang Berhormat Meja General Bersara Datuk Paduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Seful Muluk, Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Sambutan ini merupakan aktiviti tahunan dan bagi merapatkan silaturahim serta semangat perpaduan dalam kalangan warga kementerian. Persatuan Semata Brunei hari ini melakar sejarahnya dengan memiliki taman permainan Amang Kipah. Majlis perasmian taman itu berlangsung petang tadi di Semata Edge, Kampung Matamata. -Mata. Perasmiannya disempurnakan oleh yang berhormat Major General Bersara Datu Paduka Sri Awang Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saiful Molok Datu Sri Paduka Haji Abidin Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Dengan adanya taman itu dapat memberikan kemudahan, keperluan dan keselesaan kepada kanak-kanak autisma. -kanak Dana sebanyak RM45,000 bagi pembinaan taman permainan tersebut diperoleh melalui kutipan derma yang diungkayahkan oleh Shana Holmes, 17 tahun pelajar Sekolah Antarabangsa Jurudong. Negara Brunei Darussalam baru-baru ini didedahkan menduduki tangga tertinggi dalam carta kategori penggunaan media sosial. Penggunaan aplikasi Instagram di negara ini berada di tangga ketiga global sementara Facebook menduduki tangga ke-10 tertinggi. Manakala penggunaan aplikasi menyumbang kepada lebih 90% jumlah masa yang dihabiskan. Mufti kerajaan menegaskan penggunaan masa yang berlebihan ini memerlukan perhatian yang serius. Di negara ini sahaja penggunaan telefon bimbit adalah terus meningkat. Sebagai contoh, pada tahun 2015, penggunaan telefon bimbit meningkat kepada 463,384 pengguna berbanding pada tahun sebelumnya berjumlah 452,054 pengguna. Ini bermakna hampir semua penduduk di negara ini memiliki telefon bimbit termasuk golongan kanak-kanak. Yang berhormat Pihin Datu Seri Maharaja, Datuk Peduka Seri Setia, Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid menyatakan perkara tersebut semasa Majlis Haflu Taharuj Sekolah Menengah Arab Laki-Laki Hasanah Bolkiah pagi tadi. Kita bukan menafikan kebaikan teknologi telefon bimbit tetapi kita juga berhak cemas Sebagaimana orang lain cemas Akan kesan penggunaan yang tidak terkawal teknologi ini Antara kesan negatifnya ialah Pensiasiaan masa yang amat teruk Sebagaimana menurut kajian Pengguna adalah biasa menghabiskan masa Purata lima ke tujuh jam dalam sehari, suatu penggunaan yang amat berlebih-lebihan. Tentang penggunaan masa ini adalah lebih ditekankan, diingatkan kepada calon-calon penuntut yang akan keluar negara khasnya. Tumpukan masa kepada pengajian. Jangan buang masa melayani hobi melawat ke sana dan kemari dan tenggelam di dalam ICT tanpa tujuan keririman. Ini baru dari sudut masa belum lagi implikasi negatif penyalahgunaan ICT. 281 orang pelajar menerima masing-masing bagi peperiksaan sijil tinggi pelajaran agama dan GCE peringkat A. Dari jumlah tersebut, 240 orang pelajar menerima sijil tinggi pelajaran agama Brunei dan 65 orang pelajar menerima sijil peringkat A bagi sesi akademik 2018 hingga 2019. Juga hadir Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Japar bin Haji Mat Dain alias Maidin, Timbalan Mufti Kerajaan dan Awang Haji Muhammad Serudin bin Haji Timbang, Timbalan Setia Usaha Tetap, Dasar dan Keugamaan, Kementerian Hal Ehwal Ugama. Rahsia kejayaan yang penting dalam kejayaan kita harus menghormati kedua ibu bapa, menghormati kedua ibu bapa dan menghormati guru guru juga. Yang kedua kita harus memperbanyakkan beribadah, rajin mengulang kaji setiap malam insyaAllah Itulah yang rahsia kejayaan yang saya saya selalu buatlah selama ini pertama sekali kita perlu mendapatkan adalah ibu bapa dan yang kedua adalah untuk mencari matlamat yang betul kita mencari ilmu yang uh, bukan bukan untuk dihafal tetapi ilmu yang memberi manfaat kepada uh, masyarakat Brunei Darussalam Keputusan peperiksaan sijil sekolah-sekolah rendah agama darjah 6 bagi 2019 telah dikeluarkan. Bahagian peperiksaan Jabatan Pengajian Islam dalam siaran medianya memaklumkan dari 4797 orang calon yang menduduki peperiksaan tersebut 4454 orang calon lulus dengan pencapaian sebanyak 92.85% daripada jumlah tersebut 2958 calon 61.66% memperoleh pangkat 1 864 calon 18.01% memperoleh pangkat 2 dan 632 calon 13.17% memperoleh pangkat 3. Sementara 69 daripada 144 buah sekolah atau pusat peperiksaan 47.92% berjaya memperoleh pencapaian 100% lulus iaitu meningkat sebanyak 3.95% berbanding pencapaian 2018. Calon-calon yang telah menduduki peperiksaan tersebut bolehlah mendapatkan slip pernyataan keputusan mereka di sekolah agama masing-masing. Menjelang tahun 2025, sebuah syarikat tempatan yang mengusahakan ladang buah-buahan di daerah Temburong menyasarkan ladang duriannya akan terus meningkat dan menjual hasil yang berkualiti pada tahun 2026. Syarikat ODE Aquaculture and Agriculture Company antara syarikat yang mendapat bantuan dan tawaran tapak dari Jabatan Pertanian dan Agri Makanan untuk memajukan lagi ladang buah-buahan di kawasan Kemajuan Pertanian Labu Estate di daerah Temburong. Syarikat ini berhasrat untuk meningkatkan hasil pertanian dan pengeluaran buah-buahan di negara ini sekaligus melaratkan penghasilan ladang bagi tujuan komersil dan ekspor bagi perancangan jangka masa panjang. Laporannya bersama Ahmad Nurul Airi Haji Radi. Ladang berkeluasan 27 hektar ini diusahakan oleh Awang Haji Azhari bin Cucu, Dayang Haji Nikmah binti Haji Ibrahim, dan Awang Muhammad Hazmin bin Haji Azhari sejak 2018. Syarikat yang mengusahakan tanaman durian ini menunjukkan prestasi perkembangan dan kemajuan yang memberangsangkan di bawah program projek rintis pada tahun 2016 sehingga ditawarkan tapak tambahan untuk menjalankan perusahaan tanaman buah-buahan dan tanaman sampingan di bawah program expansion pertanian. Ladang yang menggunakan teknologi sistem teres dan susunan tanaman menggunakan sistem tiga segi bagi kawasan berbukit dan segi empat sama bagi kawasan rata ini diuruskan oleh Awang Muhammad Hazmin, anak kepada pemilik syarikat ODE Aquaculture dan Agriculture Company. Beliau melibatkan diri dalam bidang pertanian ini atas minat dan galakan serta golongan daripada ibu bapanya. Hobi hobi dari rumah, Kali-kali berkembang sampai ke komersial lah kena kenalkan untuk kembang ke komersial dan um, dorongan ibu bapa juga um, bantuan dari pihak kerajaan dari awal dorong menolong kami dalam mana lah masalah masalah macam penjagaan pokok atau apa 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 kekurangannya apa anulah nasihat-nasihat dari uh, anu, sama ada dorang sediakan kami khusus untuk penanaman macam mana dan susunan pokok atau uh, cara membaja bila atau apa dari anulah untuk komersial punya karbon. karbon.